Hi guys, welcome back to my video. Okay, hari ni Mara akan buat Pancake Dorayaki. Actually, first time nak try, tak tahu jadi ke tak. So, stay tuned. And finally, dah siap Pancake Dorayaki. Oh yeah, korang boleh makan dengan peanut butter, jam, kaya dan macam-macam lagi yang sedap. So korang sapu je atas pancake, then korang letak dua macam ni, then terus makan. Sedapnya. Nabita, Doraemon, makanan korang dah siap ni. Okay guys, korang boleh makan juga dengan madu. Actually kan, pancake dorayaki ni sebenarnya dah manis. So, korang boleh makan dengan something yang kurang manis